Obrigado por passar aqui. Boy. Dale más oración. Dia dapat dia kena kena dia kena dipermainkan perasaan dia. Oh, lari shot, lari shot. Oh, wah, Zan. Tak bisa dibantu itu. Yeah, I'll see that. Every bit of your effort. You have slain an enemy. Oh, bye. Bye, Aul. Oh, that's it. Gameplay. Aku lapar. Lain macam fokus. Hey, sorry. Last game kan. Mega kill!
Mana flicker aku lepas alki ni? Aku tak boleh masuk dah shot. Dia dapat dia kena dia. Kena dipermainkan di perasaan dia. Mati aku ni. Ambil gila. Uish, boleh mati tu. Saya tak boleh lagi lah lawan dia ni. Tak ada miss ice. Sekejap lagi. Check on the way. Aku pun nak siap lah. Your team destroyed a turret. You didn't lose. You learned a lesson. Yo, kena haul lah. Dapat ni, dapat ni. Oh, nice, nice, nice. Bumi, aku bunge. You destroyed a turret. Eh, menang ni. Eh, ya Allah, kenapa eh? Sakitnya, tak boleh tu, dah keras. Tak boleh lah, Esme tu tak boleh guna. Last spot datang ke? Sini kot. Annoying! Aku heal je. Oh, keras dah sikit. Mesti dia kena marah dengan kawan dia. Kenapa kau marah? What up, what's up? Imran Halim. Kita tak boleh fight lah dalam sebab ada Eve tu. Tunggu lock je lah, tunggu lock je lah. Gado ni. Okay, okay, aku flank, aku flank. Mampus je lah kau, aku retry je lah. Alah. Aku tak ada, aku kat belakang je. Aku sikit masuk. Lol. Boleh fight, boleh fight. Esme dia tak ada. An ally has been slain. Oh, mati ni.
lawan lagi. Boleh lawan lah. Request backup. Dia lepas, lepas. My vocals are almost as good as boxing skills. Masuk balik. Almost. One, the enemy has slain more. Oh, sakit. Work hard. Work harder. Work hardest. Duh, kenapa frame phone aku panas? Ih, boleh tak dapat tu? This one, this one, this one. Eh, lot, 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 lot. Aku tengah nak, aku tengah nak. Ah, pun aku panas! Ni, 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 bitches ni, bitches ni, bitches ni. Ah, dah jauh tu. Tak tahu, clear, create besar ni. Our turret has been destroyed. Well played, bro. Tu baiknya. Wee, motor aku tak pecah lagi. Oh, dia dia flicker masuk shot ni benda dia tu. Nice. Baik Laul. Nice Laul. Laul dia punya ni memang power. Yang kacau ni gift ni. Susah ni kacau. Dapat Laul, dapat Laul, dapat dia, dapat, dapat. Nice. Killing spree. Launch attack. Min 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 ada minion. Jom jom jom. Launch attack. Lensa tu lemah. Kau cakap dia lemah. Oh my god. Ha, kena kena. Ha, kena kena. Adli clip boleh kan? Haha, emote lu. Nice, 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 nice. Sampai jam berapa macam biasa ni? Sampai ke 6.20 macam tu. 6.30. Okay, shot aku nak pergi Magic Chess lah. Esok lah pula, esok, esok. Ui, tambah 15, shoot. Ya, yeah, dia tinggi. Soal 18, 17 semua. Serius lah? Kita ada friendlies kan, kan? Friendlies dengan diorang? Semalam kita main ni dah 3, 3, 4.